Assalamualaikum sifu-sifu sekalian. Hari ini saya nak unboxing reel baru dari Maguro, Red Hawk SWC6000. Yang ini saiz, tak silap saya, saiz 6000. Dia ada 3000, dia ada 4000. So sini saya beli kat Shopee. Boleh tengok dia punya Maguro Red Hawk SW6000 9+1 ball bearing. Gear ratio agak laju, 5:2:1. Ini produk Maguro ni dari Japan. Boleh tengok kat sini lah dia punya spek. Agak okey untuk price tag yang dia bagi dekat Malaysia ni. So mari kita unboxing dulu. Tengok apa dalam kotak ni. Khabar dia bagi untuk lapik. Ni apa benda ni? Sawadi. Stiker kot. Letak tepi dulu. Okay, ni dia barang kita. Tak ada apa dah dalam kotak ni. Letak tepi dulu. Okay, kita tengok apa yang dia bagi. So ni dia. Tengok dekat sikit. Red Hawk SWC6000 Maguro, warna merah. Ni handle lawa juga. Okay, kita pasang dulu. Kita pasang dulu, kasih cun. Alamak, macam mana mau pasang ni? Pusing dulu dia punya skru ni. Kasih pusing dia. Tak masuk lah pula. Betul lah saya buat ni. Rasa macam dah betul. Kau rosak. Sekejap, tengok balik. Sekejap. Okay, dia pusing macam ni ha. Patut tak jadi pusing macam ni. Ketatkan balik. Okay, ketik. Okay. Tengok kat sini dia tulis Maguro Japan. Memang dari Jepun lah. Kita try dulu, kita try pusing. Agak lancar. Ini saya terkunci lagi.